kameralar var. Yine kim miydi o sen? Bunu iyi değil mi? Görülüyorduk orada. Duvara kim miydi, duvara kim yapacağı? Sonra kim miydi sonra bağlı çiğbiliyor bir oran. Bağlı bir çelak. Nasıl miydi? Kim miydi sonra? Cına seyde mi ara? Kim miydi sonra o sefer? Computer jauh nahan ni, information technology jauh nahan ni. Tapi lo aku leshi, lo di science bang, American science mah, mari titu si dia usah lo nahan ni. Eh dah aku cina kimi dia lo cina temer. Kimi dia sebab cina aku lo cina temer. Kalau kecua, kalau dua jenama tidi orang jenama, kalau dua orang kalau, bab jual itu, bama biaya yang total ni bikin milyun buat. Bau cip dua pihak itu jenama milyar kalau, tuah bab yang pihak leh itu, aku orang awak skat tu tu ni lebih kong jaya. Nak enggih belusin le cut cawan ni, hehehe, elah kim milyar itu tempat, so. Kim ini lalu tempat ni usaha, usaha tu doli we de usaha, ujud cawan ni baru baru, jangan amir malu, kau duka kau syara. Entah lu, entah bosan mana ni jin tanya jangan malu, cing matanya mah usaha baru, jangan mial ke mah, yau cale yana ni. Nau biro, luzo ni letu ni nak baru, luzo ni letu ni, aduh tu pun di. Nengenjar mah luta kaya ni, mai mari semua. Elu biu mah pot pot ni ni dia kama. Ilu si mana ni yau jai ni tu dia kama. Tuhua, meringjin luta kaya ni, mana dia lu sih tu. Suro, di ni kimi dia sura definisi tu, jenuh kimi lu sih dah bolu. Tapi kimi dia sura bahaya. Kimi dia sura jenuh amir malu. Pada dia api biu mah solusi no, hala. Tiada kama ku betul amal sura ku tiada kama. Di yau loka ma biasa macam solusian lo. Agu kima hala di mereka science di belau di oza total ni le si pinjam di belau di total ni dale. Oh, nampi lo di computer teknologi di belau di total lah dale. Dari oza cina kimi lo cem kimi lo cina tempat le. Oh cina ti jauh lo oza kimi le sura oza. Setiap duduk wajar, curut cawan wajar, ada dia. Kim ini lo jangan macam apa tu. Oh, so Kim ini ni Kim ini ni, gua kau nale, kau jangan, gua macam apa. Jadi lo mungkin ada orang jangan jauh jauh dari lo di. Aneh time macam ni ada jam lo, tu mian aku tak tua lah lo, duka pida lo. Hanya naik lo macam tu, ada jam lo. Kimi dia sura ini beliau, kita jangan ada jawab zilu cuma, senapibar, jauh senapibar kita.